Assalamualaikum. Ni saya nak sharing macam mana nak buat Google Form. Apa maksud Google Form? Kita nak buat borang untuk nak ambil butiran customer. So, cara guna dia, yang kita boleh bagi link dekat orang, contohnya daftar di sini, contohnya kan. So, orang klik link tu, dia akan bawa masuk ke dalam satu page borang. Orang isi borang tu, orang submit. Orang submit, then kita akan terima dalam listing Google Form kita. Jadi dalam Google Form kita tu, kita listing dia tu, kita boleh tengok dalam bentuk Excel senarai. Bila dia masuk, tarikh bila, waktu bila, nama dia, info-info tu kita boleh masukkan sendiri. Maksudnya boleh edit sendiri. Yang tu yang saya nak buat. So, macam mana nak buat Google Form ni? Okay, yang pertama pergi ke Google. Ni saya guna handphone saja. Guna laptop lagi baguslah. Kita cari Google Form. F-O-R-M. Okay. Masuk Google Form. Cari yang nama dia yang ini. Google Form. Online Form Creator. Cari yang ni. Jangan cari benda lain. Yeah. Klik yang ni. Masuk sini. Okay. Ini contoh apa maklumat Google Form. Ini contoh Google Form. Okay. So, kita pergi ke Go to Form. Alright. Go to Form. Ni kita dah masuk dah ke dalam Google Form. Inilah Google Form. Yang ini dia masuk terus sebab saya dah login ni menggunakan akaun Google saya. Kalau tak login, dia suruh login dululah. Itu sahaja. Dia tak ada proses yang lain. Dia suruh login sahaja. Pastikan kita menggunakan akaun Google kita. Jangan guna akaun Google orang lain. Sekejap lagi kita cari tak jumpa mana maklumat tu, tak ada. So, gunakan akaun Google kita. Kita mula dari atas. Untitled form ni atas ni. Untitled form ni. Sini. Yang ni kita boleh masukkan kita punya nama borang ni. Ini untuk rujukan kita. Customer tak nampak. Borang booking. Contohnya ya. Borang booking. Okay. Next. Ada questions. Question ni ialah page. Ada nampak-nampak dia ada biru sekarang tu kan. Maksudnya kita sedang di page ni sekarang. Question ni maksudnya apa soalan-soalan yang kita nak masukkan ni. Responses. Yang ini ialah kalau ada orang isi borang dan submit, di sinilah kita tengok list booking tersebut dalam bentuk Excel. Okay, nanti kita try . Okay, setting pula untuk buat setting lah. Setting ada kat sini. So, kita mula satu-satu. Question dulu. Dia jadi borang booking sebab kita letak kat atas borang booking. Tapi kita boleh ubah. Yang ni . Kita boleh ubah. Kita boleh ubah yang ni. Jadilah apa-apa dia. Apa-apa dia pula. Jadilah apa yang kita nak ubah tu. Contoh, saya tak mau guna borang booking ni. Saya nak guna sila. Beri maklumat tempahan anda. Contoh. Bagi dia nampak kan. Yang ni bolehlah kita nak nak apa tu, italic bold underline sini, bolehlah sini. Okay, form description. Yang ini penjelasan ni. Pesanan apa kita nak pesan dekat orang tu. Sila beri maklumat lengkap. Maklumat lengkap. Okay. Lepas tu apa-apalah. Apa sajalah masuklah. Jangan tipu ke apa. Ikutlah beri apa kan. Kita boleh buat ni. Pilih yang ni pun boleh. Ni. Bullet ni boleh. Numbering boleh. Ikut ni boleh guna ni bawah ni. Boleh guna satu-satu ni. Boleh guna. Okay. Ikut kreativiti kita lah. Okay. So, ada satu title dia bagi ni, satu jenis soalan. Untitled question ni, jenis option, boleh pilih.
Saya tak nak yang ni. Saya tak nak yang ni. Klik yang ni. Alright. Klik untitled ni. Okay. Ni saya tak nak. Saya pilih ni. Ini jenis-jenis soalan yang kita boleh masukkan. Contoh, first kali kita nak nama kan. Nama kita pilih short answer. Short answer. Satu baris je lah. Short answer. Jawapan pendek kan. Satu baris sahaja. Apa soalan dia? Ha, yang ni kita masukkan lah soalan dia. Nama anda. Gitu. Required. Tengok bawah. Ni bawah ni eh. Required maksudnya, kalau kita pilih yang ni, bermaksud dia tak isi, dia tak boleh hantar borang. Tu required lah. Dia akan ada tanda star dekat ujung soalan tu. Star tu maksudnya wajib isi. Tak isi tak boleh. Maksud neraka. Okay. Dah. Yang ni kalau kita nak delete ni. Tong sampah ni. Nak delete. Yang yang ni duplicate ni ni. Sebelah tong sampah ni. Duplicate. Yang ini. Yang duplicate ni. Saya tunjuk ni lah eh. Guna pen ni senang. Yang ini duplicate. Yang ini. Tong sampah ni nak delete. Okay. So, yang ini apa ni? Ni. Ni. Ha, ini ialah kalau kita nak letakkan gambar. Contoh. Apa-apa contoh, apa gambar kita nak masukkan lah. Kita masuk klik kat sini, kita upload gambar. Kan? Maksudnya foto sini kan. Saya ambil contoh saya, tak ada foto pula kat sini. Kamera pula eh. Allah, kamera muka saya pula. tak apalah, muka saya pun muka saya lah. Gambar tu. Insert. Tak apa-apa, saya nampak muka pula. Insert. Insert. Klik insert. Gambar saya akan ada kat sini. So nama sini, tapi tak relevan lah ni. Ini saya bagi tahu, saya bagi contoh je lah kan. Kalau nak ada nama, remove. Yang ni apa-apa kita nak buat lah. Remove lah kalau tak nak. Alright. So next. Yang ni soalan yang pertama. Soalan yang kedua apa dia? Okay, dia, kita duplicate nya. Duplicate. Yang duplicate tadi tu. Duplicate. Soalan yang kedua. Duplicate dia, dia turun benda yang sama kan. Nama anda tadi, dia jadi dah dua lah kan. Okay. Kita klik nama anda tu. Yang ni, bawah ni. Saya tak nak kita nombor dua ni. Apa kita nak tak jenis pula? Tarikh tempahan. Contoh kan. Tarikh. Tarikh. Kita nak masukkan tarikh. Alamat. Nombor kad pengenalan lah. Nombor kad pengenalan sama dengan nama tadi. Kita pilih jenis lain. Pilihan dia. Pilihan. Kita pilih sini. Yang ni jenis pilihan. Multiple choice. Pilihan. Okay. Pilihan produk. Contoh macam tu kan. Okay. Multiple choice. Yang ni choice dia. Option 1 ni kita boleh klik. Dan kita produk 1. Enter. Produk 2. Enter. Produk 3. Dan seterusnya. Okey, yang ni dia boleh buat pilihan lah. Memudahkan customer lah. Kalau perasan, dekat ujung ni, setiap ni akan ada gambar tau. Ni. Keluar gambar tu kan. Ni. Keluar gambar tu. Kalau kita nak setiap pilihan ni ada gambar, buat macam tadi. Klik gambar ni. And upload gambar apa yang kita nak tu. Alright. So setiap gambar, setiap produk tu akan ada gambar. So begitulah seterusnya. Kita duplicate je sini. Duplicate saja. Yang bawah-bawah ni, bawah ni, ni bawah. Bawah ini, ni. Ni ni. Ni bawah ni. Ni. Ni bawah ni. Ada tambah, ada yang ni, ada yang ni, ada gambar, ada play video semua ni kan. Okey, ni apa? Saya pergi satu-satu. Yang ini kita tambah satu lagi. Tadi saya jenis duplicate kan. Duplicate dia keluar jenis soalan yang sama. Kalau nak tambah, kita tambah. Kita klik yang tambah ni, dia keluar soalan yang sama soalan juga. Tapi dia tak duplicate lah. Maksudnya begitulah. Okay, yang ini apa ni? Nombor dua ni. Nombor dua ni ialah, ni kita nak masukkan form lain pula kat sini. Yang dah ada, sedia ada. Okay. Nombor ni, yang ni, apa dia ni? Ni. Yang ini kita nak masukkan tajuk. Ni tajuk ni. Tajuk. Alright.
So nak padam, padam ni lah. Kalau kita masuk tajuk macam atas tu, macam atas tadi, macam yang first kali ni, ha, macam ni, macam ni, ha, kita nak masukkan sini. Maksud dia begitu, ha, delete lah, pening kepala lagi. Ni gambar, kita nak masukkan gambar. Ni kita klik sini kan, gambar kan, macam tadi kan, ha, masukkan gambar. Video ni, kita nak masukkan link video YouTube. Video tu wajib ada di YouTube dulu. Upload video kat YouTube, kemudian ambil link video tu, masukkan link video kat sini. So dekat sini nanti, kat sini, dekat sini nanti, bila kita masukkan link video tu, dekat sini nanti akan ada video tu di sini. Kok-kok lah kita nak letak contoh ke promo ke apa kan, kita boleh masukkan video kat sini. Tapi video tu kena ada dekat YouTube dululah. Alright. So yang ni apa ni? Yang ujung sekali ni. Yang ini yang ujung sekali ni. Yang ini, ini ialah, yang ni nak buat section. Klik, nampak section. Section 1 apa dia? Yang atas ni lah jadi section 1. Contoh tempah, maklumat diri, section 1. Section 2 kita buat tajuk pula. Maklumat, buat tajuk pula. Maklumat tempahan. Section 3, boleh masuk section. Begitu. Okey. Katakanlah dah settle lah ni, borang ni, borang ni dah settle. So borang dah settle, dia macam ni sajalah. Dia tak ada save, tak ada apa. Dia tak ada save, eh. Okey, apa kita nak buat? So sebelum tu nak bagi cantik dulu. Kat atas ni, ni tu ada gambar color tu kan. Okey, kita klik color ni. Yang ni kita boleh masukkan jenis tulisan dekat sini. Kita boleh masukkan jenis tulisan dekat question. Kita boleh masukkan jenis tulisan dekat teks. Boleh pilih, ya. Lepas tu header ni, kalau kita nak masukkan logo syarikat ke apa ke, boleh. Yang ni dia ada kat atas sekali. Contoh, tapi saya tak ada lah ni. Contoh saya ambil, okay, ubat ni kan. Ubat ni insert, dia akan ada dekat atas. Apply, apply, ha, tu tajuk atas ni. Dia ada gambar logo kita. Tapi logo kita, kita kena buat memanjang lah logo tu. Alright. So yang ini colors. Color ni kita boleh pilih, boleh pilih color. Contohlah, saya ambil color, color orange ni kan. Kita tengok apply, jangan lupa klik apply kat atas tu. Nampak borang kita yang bertukar warna orange. Kalau saya ambil color ni satu ni, apply, dia akan bertukar color, nampak. Color ni dia akan ikut automatic, dia akan ikut tema gambar yang kita pilih. So kalaulah logo syarikat kita tu ada biru merah hitam, dia akan keluar biru merah hitam kat sini. Dia boleh detect color kita. Maksudnya, dia akan ambil corporate color berdasarkan logo yang kita ambil atau gambar yang kita pilih. Alright. So dah, cancel. Okay, atas ni pula, ni dot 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 ni, yang ni dot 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 ni. Kita dah settle dah, borang kita dah siap. Kita klik dot dot dot, klik dot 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 ni. Untuk first time ni, saya nak tunjuk yang ni dulu. Ni get preferred link. Kita kena klik get preferred link ni. Okey, inilah borang kita yang dah siap ni. Macam ni kan. Bawah sekali ni, kat sini ada get link. Kita klik get link ni. Ni kita dah nak hantar kat orang ni. Kemudian ni ada bawah ni, nampak ni, sini dia akan ada copy link. Alright. Klik copy link tu. So link dah tercopy, hantarlah kat WhatsApp ke kat mana-mana yang kita nak, pastekan borang tu. Clear, ya? Okay. Itulah cara dia.